Selamat malam, salam sejahtera Yang aku nak kongsi dengan kamu semua ialah Bertapa berkuasanya pemikiran Tun Mahathir Muhammad Bukan kerana yang aku nak sampaikan ini Suruh supaya anda uh, percaya ataupun uh, menyokong Tun Mahathir Bukan itu Tetapi yang ingin aku kongsikan dengan kamu semua ialah Apa yang telah Tun Mahathir buat kepada UMNO Ini dia Dr Mahadir buktikan amno tidak kebal. Kalau kamu tidak setuju dengan kenyataan ataupun tajuk ulasan ini, anda boleh simpan komen anda di ruangan komen ataupun anda setuju dengan tajuk ulasan kali ini Dr Mahadir buktikan amno tidak kebal, boleh juga sampaikan komen anda. Saudara penonton yang saya hormati sekalian, Naib presiden AMNO dalam satu kenyataan yang dilaporkan oleh beberapa media massa menyatakan bahawa parti-parti politik yang ditubuhkan oleh Tun Dr Mahathir Mohamad tidak berjaya dan beliau menyifatkan Tun Mahathir masih tidak move on daripada AMNO. Dakwaan Khalid Nordin ini sebenarnya tidak berasas. Malah silap kerana Tun Mahathir telah pun berjaya menubuhkan parti pribumi bersatu Malaysia bersatu dan meneruskan usaha ini jugalah Tun Mahathir berjaya menyatukan parti-parti pembangkang dan akhirnya berjaya menumbangkan AMNO Barisan Nasional pada pilihan raya umum ke-14 yang lalu. Selepas lebih 60 tahun, AMNO ataupun barisan nasional berkuasa di tanah tercinta Malaysia ini yang seakan-akan kelihatan kebal seakan-akan tak boleh ditumbangkan langsung seakan-akan mustahil nak tumbangkan akhirnya buktinya pada PRU 14 lalu Tun Mahathir berjaya menyatupadukan parti-parti yang ada di seluruh Malaysia sehingga kekebalan barisan nasional yang dilihat hampir mustahil tumbang akhirnya tumbang juga. Ini bukan sahaja membuktikan bahwa AMNO bukanlah parti yang kebal. Sebaliknya AMNO adalah parti yang rapuh dan boleh roboh. Mengapa AMNO lemah dan kalah? AMNO pasca pimpinan pimpinan Tun Mahathir telah menjadi sebuah parti yang lemah kerana kelemahan pemimpinnya. Kelemahan ini disebabkan budaya case is king yang dimulakan oleh kumpulan kleptokrat di dalam parti AMNO. Kelemahan ini terbukti menerusi beberapa siri pilihan raya negeri seperti PRN Melaka dan Johor. Ya benar, UMNO menang di kedua-dua PRN ini namun dengan jumlah undi yang tidak begitu memberangsangkan malah Kemenangan AMNO itu bukan kerana AMNO kuat. Sebaliknya kerana jumlah peratusan keluar mengundi yang amat rendah atas faktor pandemik COVID-19 selain daripada faktor pembangkang yang berpecah. Saudara pendengar sekalian, kembalinya Tun Mahathir dari pesaraannya adalah atas sebab perjuangan UMNO telah menyimpang daripada landasannya. Jika Khalid Nordin masih ingat, apabila Najib dilantik sebagai Perdana Menteri, Tun Mahathir kembali ke pangkuan UMNO namun ia tidak lama kerana Najib dan pimpinan UMNO sudah berubah wajah. Daripada parti yang membela nasib rakyat kepada parti kleptokrat. Bahkan baru-baru ini juga Mahathir di dalam satu kenyataannya Penulisannya beliau katakan UMNO kini telah beralih sepenuhnya total sebagai parti perasua Dan Mahathir juga dalam penulisannya telah menulis Bahawa Najib kejayaan besarnya ialah Menjadikan bangsa Melayu tak malu kerana mencuri Ah, tak malu lagi mencuri kata Tun Mahathir dalam tulisannya. Perubahan halatujuh UMNO inilah yang menyebabkan negara dibelenggu dengan pelbagai masalah hingga terkesan kepada seluruh rakyat menerusi hutang yang menggunung serta ketirisan wang kerajaan dalam skandal 1MDB. Skandal 1MDB bukan sahaja menjejaskan nama baik Malaysia di seluruh dunia Malah negara telah berhutang dengan sangat banyak. Dan hutang-hutang ini perlu ditanggung oleh rakyat Malaysia untuk tempoh yang lama. Saudara penonton sekalian, sebelum tertubuhnya Parti Bersatu, Tun Turut menyeru kepada pimpinan AMNO termasuk Khalid Nordin untuk menukar Najib Tun Razak. Namun seruan itu tidak diendahkan. Malah Tun Mahathir dan Tun Siti Hasmah diganggu dengan pelbagai ugutan dan siasatan apabila bersuara dalam skandal 1MDB ini. Oleh kerana seruan Tun M itu tak diendahkan, maka mahu tidak mahu Tun terpaksa menubuhkan parti Melayu yang baru untuk menukar pentadbiran ini dan ia telah berjaya. Namun selepas kejayaan itu pengkhianatan oleh pimpinan parti berlaku lagi. Khalid Nordin seharusnya berlapang dada dengan kritikan Tun Mahathir kerana di mana beliau berada pada hari ini secara tidak langsung adalah atas jasa Tun Mahathir kepada pimpinan AMNO. Khalid perlu menerima hakikat bahawa kritikan Tun Mahathir ini berasas dan beliau sebenarnya sedar atas perkara ini. Tetapi beliau memilih untuk menutup mata hati dan menerima cahaya kebenaran. Ditulis oleh Mazir Ibrahim, EJK Penerangan Gerakan Tanah Air Pusat GTA. Saudara penonton sekalian, sekali lagi, aku nak minta komen daripada anda semua. Apa pendapat kamu dengan isu pada malam ini? Dr. Mahathir buktikan UMNO tidak kebal. Ada orang kata Dr. Mahathir adalah uh, pengkhianat UMNO Kerana telah meninggalkan UMNO dan menumbangkan UMNO sendiri Tapi dalam penulisan ini Aku cukup teruja untuk membacanya Kerana ada banyak ilmu baru yang harus kita terapkan dalam pemikiran dan pemahaman kita Tun Mahathir bukan pengkhianat meninggalkan UMNO Tetapi UMNO itulah yang seperti telah menolak Tun Mahathir Apabila Tun Mahathir cuba untuk menasihati dan mengubah UMNO kembali kepada jalan hala tuju asalnya. Namun demikian seperti yang ditulis oleh uh, Mazid Khalid ini, beliau kata kelemahan UMNO berasal daripada budaya case is king yang dimulakan oleh kumpulan kleptokrat di dalam parti UMNO. Setujukah anda dengan kenyataan ini? Bahawa kelemahan utama UMNO disebabkan oleh Kes is king. Budaya kes is king. Selain daripada itu, ada juga yang menulis di sini, penulis juga mengatakan bahawa kejatuhan UMNO juga disebabkan oleh kelemahan kepimpinan UMNO itu sendiri. Sebelum kita berpisah, sila tinggalkan komen anda. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Cintai Malaysia ku. Kita jumpa lagi. Bye-bye.